Jadi agak menghairankan bila kerajaan kita tidak ada undang-undang yang tegas terhadap lesen-lesen Alibaba yang mana yang kita tahu yang menjalankan perniagaan ini bukanlah rakyat tempatan tapi warga asing, ya, pendatang asing tanpa izin, yang mana mereka sewenang-wenangnya membuka perniagaan-perniagaan. Jadi seperti biasa lah, saya pun sama macam macam orang lain juga, macam rakyat Malaysia yang lain juga. Kita agak pelik apabila undang-undang kita ni terlalu lemah menyebabkan kebanjiran premi-premi warga asing ini berleluasa. Saya beranggapan kebanjiran premi warga asing ni sukar untuk dibendung. Sebab apa? Sebab didalangi oleh orang-orang kita yang mencari makan. Jadi tak kira lah, dia yang paling senang cari makan dalam isu warga asing ni pihak berkuasa lah. Pihak berkuasa ni, saya tak kata pihak berkuasa apalah, tapi saya mengatakan pihak berkuasa lah yang paling senang. Sebab apa? Sebab kebanjiran premis warga asing ataupun parti ni benang orang kita ni, dia dah jadi macam satu mata pencarian, sumber pendapatan baru. Kebanjiran premi warga asing ni sebenarnya takkan berkesudahan, sebab yang membela melindungi ini adalah terdiri daripada orang-orang kita yang jadi pengkhianat lah. Yang jadi pengkhianat, yang saya agak hairan kerajaan tak boleh buat apa-apa. Sebab apa? Bila kerajaan buat satu dasar, satu undang-undang, contohnya PMX dah umum di Kuala Lumpur ya, untuk membenteras premi warga asing ni, makanya lesen Alibaba akan ditarik balik, tak dibenarkan lesen Alibaba. Tapi apa yang berlaku di peringkat bawahan, di peringkat orang yang nak buat kerja ni, nak memastikan lesen Alibaba ni, ialah pihak berkuasa. Jadi bila pihak berkuasa yang nak buat kerja ni, kerajaan dah beri arahan supaya lesen-lesen Alibaba ni tak dibenarkan. Ya, PMX di Johor pun macam tu juga, di Johor, di Negeri Sembilan. Tapi masalahnya yang nak buat kerja membenterah ni ialah pihak berkuasa. Pihak berkuasa yang selama ni duk cari makan dengan warga asing. Bila pihak berkuasa mencari makan dengan warga asing, dia orang juga nak buat kerja, nak membenteras lesen-lesen Alibaba. Jadi dia agak lemah lah. Sistem kita dekat situ agak lemah. Sebab apa? Sebab yang nak buat kerja ni ialah kumpulan-kumpulan tali barut pengkhianat ni. Sebab tu tak selesai. Sebab itu awak tengok ya, kita dah terjah. Awak tengok di mana-mana saja, kita dah terjah kan. Apa ni, aktivis-aktivis dah terjah. Sepatutnya premi-premi yang dah diterjah ni dah disita, dah ditutup, lesen tarik balik. Tapi apa yang berlaku? Dia buka balik. Kena badan pemantau pihak berkuasa yang buat kerja pula. Ya, sebab tu kalau dia bagi kat kita yang buat kerja, insyaAllah saya boleh jadi badan pemantau. Tapi nak ke dia orang ni? Sebab warga asing ni tempat cari makan, tempat puak-puak tertentu, pihak berkuasa, orang kita, rakyat kita mencari makan. Jadi bila mencari makan, dia orang tak akan benteras benda ni. Dia tak akan benteras. Percayalah cakap saya, dia tak akan benteras. Melainkan orang-orang macam kita, aktivis yang menyedari tentang bahayanya premis-premis warga asing ni, yang menjalankan perniagaan, mematikan perniagaan orang kita. Restoran mati, kedai runcit mati, kedai hardware mati, kedai gunting rambut mati, kedai apa ni, macam-macam kedai mati habis kedai orang kita ni, sebab dibuat di premis-premis warga asing. Saya cakap jujur kan, makin tinggal harapan. Sebab nampaknya macam tak ada harapan. Sebab apa? Sebab hari ni dia buat operasi, dia sita kedai premis warga asing. Minggu depan dah buka dah. Warga asing bayar sekian-sekian emang, buka dah. Mana-mana kat negara kita adingan-adingan yang kita serabut ialah operasi dah dibuat oleh pihak berkuasa tapi tak berjaya, gagal.
gagal. Sebab apa? Sebab hari ni dia sita kedai tu, dia tutup sekejap, kemudian minggu depan baik buka balik. Saya dapat maklumat dia orang ni, warga-warga asing ni, parti ni, puak-puak warga asing ni, dia bayar buat bayaran, dia bayar berapa nak buka balik ni. Kalau di dulu saya pernah dapat offer daripada puak-puak Bangla di Kuantan ni, offer saya tolong buka kedai dia. Gila tu. Kalau ada orang macam saya ni di offer, macam mana dengan pihak berkuasa? Awak cuba fikir. Orang nak bagi duit kat kita suruh tutup mulut, orang nak bagi duit kat kita suruh diam, orang nak bagi duit kat kita suruh jangan terjah. Tapi kita ni ada jati diri, kita ada semangat perjuangan harmoni. Kita walaupun dia offer, saya nak bagi tahu, kalau dah kat saya ni di offer oleh mereka ni, bagaimana dengan pihak berkuasa? Sebab itu saya tak pelik negara kita ni, isu lambakan premium warga asing ni tidak selesai sebab tawaran-tawaran yang lumayan. Kaya tak payah kerja, duduk mengangkang, kutip duit bulan-bulan. Ni yang berlaku. Saya dedahkan. Selama ni saya nak bercakap cover-cover sikit, tapi kali ni saya tak payah cover lah. Kita cakap jujur, kita cakap dengan keimanan kita. Saya nak bagi tahu bahawa isu premis-premis kebanjiran warga asing dalam negara kita ni tidak akan selesai selagi unsur-unsur lembu masih lagi makan rumput, unsur-unsur kianat, pengkhianatan, tali baut yang terdiri daripada orang-orang dalam, yang terdiri daripada orang-orang Melayu. Dulu masa premis-premis kedai runcit, restoran warga asing ni tak ada. Tak ada, tak banyak eh, tak ada, memang tak ada. Kita alu-alukan pekerja asing datang ke negara kita sebab bila dia bercuti, contoh dia bercuti kan, dia datang ke bandar kan, ramai datang, beribu-ribu datang, dia orang akan membeli belah di pasaraya-pasaraya, di kedai, dia akan di minimarket, di kedai runcit, orang-orang tempatan. Sebab apa? Dia nak beli bau, dia nak beli beras, gula, tepung, minyak masak, dia nak beli barangan-barangan, nak beli barangan basah, dia pergi pasar besar kan. Dia nak beli barangan-barangan dapur, dia beli dekat kedai orang kita, lagi pasar yang kita yang membayar cukai kepada kerajaan. Kita tak ada masalah. Dia cerita dia dulu seramai mana warga asing yang datang bekerja kat negara kita, dia orang fokus untuk bekerja. Dia tidak ada niat lain melainkan cari duit nak hantar balik kampung halaman dia, di Bangla, di Indonesia, di Thailand. Dia fokus untuk mencari duit untuk membiayai kehidupan keluarga dia, anak-anak dia di kampung halaman dulu. Jadi bila dia datang ke bandar ni, dia akan membeli di kedai-kedai orang kita, kedai runcit orang kita maju, minimarket orang kita maju, restoran orang kita maju, kedai perabot orang kita maju, kedai hardware orang kita maju, apa lagi eh? Kemudian pasar besar orang kita yang meniaga ikan, meniaga daging, meniaga ayam, meniaga barangan-barangan basah, maju jaya. Jadi bila maju, siapa yang untung? Kerajaan untung sebab orang-orang kita ini membayar cukai kepada kerajaan, menaikkan kita punya ekonomi kita. Ini kerajaan kena tahu, menaikkan ekonomi negara kita. Sebab kedai-kedai orang kita ni membayar cukai kepada kerajaan. Jadi hari ni kita enggak pelik. Semakin negara kita maju, semakin undang-undang kita diperketatkan untuk rakyat. Untuk rakyat diperketatkan macam-macam akta. Rakyat nak bersuara tak boleh, rakyat nak buat ini buat itu tak boleh. Tapi untuk warga asing dilonggarkan, dipermudahkan. Mudah betul.